like who you need. Ooh, wow. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Hey yo, what up guys, welcome back to another video. Asyik konten Messi je. Tapi itulah, ada lagi satu Messi yang cium kasut tu. Saya tak review lagi gameplay dia. Tapi tak apa, kita relax dulu. Messi ni mungkin esok saya akan review. Account pun saya dah dapat. Saya pakai account daripada viewer saya. Jadi untuk kali ni saya nak spin POTW. Saya ada 510 coin kat sini. Saya target kat sini je, dekat UCL punya POTW. Sebab saya target Harry Maguire. Saya dah pakai MU dah kat sini. Okay, yang time ni yang Maguire heading masuk dalam goal kan. Lepas tu kita ada Jamal Musiala, ada Donnarumma. Musiala pun saya target. Cuma yang ni playing style dia creative playmaker. Tapi semua kat Musiala sedap eh. Ada Gabriel Jesus kat sini, Kamavinga. Kamavinga play style baru, box to box. Alright, okay. Fermin ni pun saya nak try target juga. Yang boys, yang player Barcelona. Korang tengok dia punya ball control 92 ha. Okay, usaha sikit. Acceleration 80. Alright, balance 82. Okay, double touch. Double start tak ada. Okay, mungkin saya akan try spin dekat POTW ni dulu. Lepas tu baru kita akan spin dekat yang kali hijau ni pula ha. Tapi kali hijau ni saya ada free. Kat sini saya nak target Bellingham lah, kalau boleh lah. Sebab Bellingham ni whole player. Hari tu saya tak dapat. Sane pun ramai agak pakai sekarang sebab dia laju. Lepas tu ada Haaland, Fox in the box. Tak apa, kita spin yang free ni. Lepas tu baru kita spin yang UCL punya POTW. Okay, let's go. Bellingham, tolonglah Bellingham. Bellingham, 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 Bellingham. Let's go, let's go, let's go. Kasih saya dekat spin please. Saya minta Bellingham. Cukup lah spin English. Saya agak ni mesti dapat Haaland ni, confirm. Sebab saya dah banyak kat Haaland. Okay. Oh, bukan, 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 bukan. Nombor 5. Usah sikit. 5 star eh? Ni daripada klub mana eh? Okay, kita dapat CB Epinok pula, Pinocchio. Okay, kita usah sikit playing style dia. Build up dia punya statistik. Aduh, statistik dia biasa-biasa je geng. Physical contact dia je lah tinggi. Takpelah, kita simpan je lah dia. Okay, itu untuk yang free. Lepas tu kita akan spin dekat POTW UCL. Let's go. First spin Maguire. Let's go. Glory glory Manchester United. Tolonglah pergi English League. Pergi English League. Tapi takut dapat ni pula Gabriel Jesus. Okay, League 1. League 1 Uber Eats. Siapa eh? Donnarumma. Goalkeeper dah confirm dah saya dapat. Kalau saya spin POTW, tak kira lah dekat apa ni, dekat POTW hijau tu ke dengan UCL ni, confirm dapat goalkeeper. Tapi tak apalah, Donnarumma, Donnarumma best lah. Okay, lagi sekali. Kita ada dua lagi try. Tolong bagi saya Maguire. Maguire, Konami tolonglah, tolonglah. Saya suka pakai Maguire, Konami. Okay, tak. Musiala, Musiala, confirm Musiala. Sebab kat Musiala pun dah banyak dah saya dapat. So mesti dia bagi saya Musiala. Dah agak dah Musiala. Tapi Musiala creative playmaker agak kurang sikit. Whole player lagi sedap lah. Tapi kat Musiala yang memang untuk creative playmaker geng. Okay, tak. Okay lah, kat baru Musiala 96, mungkin pergi ke 99. Okay, last try. Let's go. Harry Maguire, Harry Maguire. Come on lah, come on lah, come on lah, come on lah. Kasih saya Harry Maguire. Harry Maguire saya dah cukup happy dah. English League, English, English, English. Harry Maguire. Come on, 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 come on. Saya pakai topi MU. Saya pakai topi MU. Saya pakai topi. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Loh, Konami. Aduh, memang tak pernah dengar cakap eh Konami ha? Lain kali bagilah apa yang orang minta tu. Tolonglah. Dia bagi saya Gabriel Jesus pula tengah call member. Aduh, habis dah, habis dah, tak ada. Takpelah, tengoklah hari Khamis nanti apa yang keluar. Okay, kita akan masukkan play-play baru dulu. Kita terus try geng. Okay, kita masukkan dulu play-play baru. Donnarumma, saya ada yang tu pula. Order of signing. Kita tukar dulu. Masuk Donnarumma. Donnarumma pergi ke 98. Okay, lepas tu ada Pinok ni.
nak kita tukar dengan dia build up jadi tukar dengan Ramos 95. Lepas tu Musiala terbaru dengan Gabriel Jesus letak dekat CF. Dia go poacher kan, confirm. Deep line forward. Okay, Gabriel Jesus deep line forward. Lepas tu Musiala AMF kita letak dekat sini. Okay, alah, dia kena main AMF jugalah. Kalau tak dia turun lah geng. LMF boleh. Okay lah, LMF lah. Kita letak Musiala dekat LMF. Okay, sekarang ni kita try dengan player-player baru ni. Let's go. Okay, kita jumpa opponent. Proceed. Saya letak Musiala dekat SS eh. Kat tepi tu macam susah sikit. Tapi kita try fokus Gabriel Jesus dulu kan. Gabriel Jesus dengan Musiala bahagian depan eh. Musiala masuk sini, Neymar sana. Condition semua tengah mantap. Van Dijk tukar kat Marquinhos. Rodri tukar kat Kimmich. Diogo Jota tukar kat Neymar. Okay, lane semua tengah okay. Kita akan lawan dengan 4-1-3-2. Mbappe salah wing dia. Kiri kanan laju eh. Sebelah Dembele, sebelah Sané. Okay, bagi player-player baru kita rasa bola. Okay, Pinok, sini Pinok. Mantap. Sekarang bagi Donnarumma. Bagi balik. Okay, Chun, Ruben Dias. Musiala, saya suka dia punya ball control. Ball control dia memang sedap kan. Gabriel Jesus. Shoot. Siutnya Vera. Dia tolak macam tu je geng. Silap. Saya lupa saya pakai 3 ni. 3 CB. Let's go Ruben Dias. Mantap. Sana. Gabriel Jesus. Aduh, ni saya tak suka. Kalau pakai go poacher tu dah lari dah depan tu. Okay, tepi sana. Mari relax. Sini. Okay, Gabriel Jesus. Musiala. And that's primarily because his movement off the ball tak lepas. Is so effective. Even if he doesn't end up touching the ball, he usually plays. Oi, sabar goalkeeper bang. He's dragged people out of position. Okay. Stop. Oi, dia main safe lah geng. Dia main safe lah. Apa kau pusing-pusing ni? Ya Allah. Saya dapat saya terus celebration ni, serius ni. Saya go saya celebration ni. Serius. Jom. Cari gol dulu. Sini. Gabriel Jesus. Alright. Pusing belakang. Nice. Let's go. Gabriel Jesus. Musiala. Okay. Penalty. Tunjuk. Dalam kotak penalti please. Outside the box. What? Aduh. Tak apa, kita passing, kita curl. Go. Go. Musiala kita go. Alright, kat UCL POTW terbaru Musiala eh. Itu cara dia geng. Kalau dah dekat macam tu. Kalau nak draw dah lah. Free kick sekarang makin susah. Relay lagi. Pusing. Let lu. Okay, mantap. Main pusing. Chun sana. Okay, nice. Mantap. Op. Relax. Pinok. Messi. Mantap, Donnarumma kita dia try geng. Donnarumma kita dia nak try. Okay, corner dia siapa ambil? Roberto Carlos. Tak takut. Sup. Weh, nasib baik lah. Kalau tak saya dah tackle lah tu. Chun. Let's go, depan. Gabriel Jesus. Tanduk. Let's go. Mantap. Stunning terus. Aduh, tingginya. Tinggi pula lawa-lawan. Messi bagi bola tu. Sayang. Ederson Moraes. Okay, ini main. Kau tengok gameplay dia. Main safe habis, geng. Okay. Let. Dia through depan. Kita ada Pinok tolak sikit lah salat. Nasib baik, bye. Musiala.
Okey Chun, 1-0. 1-0 hasil gol daripada Musiala. Okey, second half is here. Roberto Carlos. Aduh, ngantuk geng lawan dengan player macam ni. Gentle, gentle, gentle. Santai, santai, santai. Mantap. Sini. Okey, Musiala. Ya Allah, suruh passing dekat ni, mah bawah tu. Okay, relax. Messi dia nak main pusing-pusing. Mbappe, let's go. Bola slow tu Mbappe. Tapi itulah depan saya semua pendek-pendek ha. Gabriel Jesus, Musiala dengan Messi. Jangan cakap lah Messi. Okay, let Pinok. Mantap. Sini. Okay, Chun. Musiala. Okay, Jota. Nice. Dia buat please. Okay, dia buat. Mantap. Let lu. Let lu. Bola tak masuk padang lagi. Alah, tengok saya yang buat. Oi, ni player banyak fikir ni. Okay, assist. Oh, assist ke Messi. Let's go. Musiala. Musiala, kita 2 gol. Aduh, kenapa saya skip? Saya nak celebration tu. Aduh, ini kalau saya gol lagi satu, dia keluar game ni. Mantap, Musiala. Saya tak nak pun review Gabriel Jesus. Sebab dia dah menghancurkan harapan saya. Saya ingat dapat ni lah. Chin Messi. Okay, Gabriel Jesus. Okay, assist, assist Musiala. Alah, kacau, kacau, kacau. Saya nak Musiala, saya hat-trick. Musiala hat-trick please. Pinok. Pinok. Tak boleh buat apa geng. Tak boleh buat apa geng. Luna rumah saya tak nampak bola tu geng. Okay, 2-1, 2-1. Santai, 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 santai. Expertly finished and he's done that so often. Chun, Mataus. Sini. Messi. Okay Messi. Salah tutup. Okay, relax, relax. Nak dapat bola daripada dia susah geng. Kau nampak? Play saya sebelum sampai dia dah ni dah. Okay Chun. Pinok. Van Dijk. Chun. Aduh, seri pula. Okay, okay, okay. Dia tukar player, kita tukar player juga. Musiala kita dah merah. Ronaldo, let's go lah. Gabriel Jesus saya tak reti main dia langsung. Tu, Neymar, KDB. KDB tak boleh SS pula. Okay, fully. Ronaldo. Come on, Ronaldo. Come on, come on, come on, come on. We have ourselves a real game here. No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming. Coming on the field, number 21. Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be nice. Welcome now. Number 13, Hullet. Number 26, Ito. Substitution. Mantap. Cristiano Ronaldo. Pedri. Let's go. Ronaldo. Ronaldo. Mana dia pergi? Dia pergi kat tepi ni eh. Dia pergi kat tepi ni eh. Kita pergi juga lah pakai Ronaldo. Tumbuk, tumbuk. Tak payah nak sui-sui. Oh, puati, puati, puati. Tapi tambah 4 pula geng. What a pass tu Pedri. Kita defend. Sekarang ni semua duduk bawah. Oh, dia buat full attack, kita buat full defend. Lai, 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 lai. Okay, santai, santai. Ini saya tak nak, tak nak termakan dengan dia punya ni. Okay, let. Mantap. Okay, sana. Alright, menang 3-2. 2 gol Musiala, 1 gol penyelamat kita. Siapa? Sui Ronaldo. Aduh, kena Jesus saya tak cipakan lah. Saya nak jual lah dia. Saya rating Musiala 7.5.
Memang mantap lah kau musyalah. Okay, Donnarumma saya ada save ke tak? Donnarumma tengok sikit save. Save 3 tapi ada bolos 2. Sama je. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Let's go, 1 hari 10k view. Let's go, let's go, let's go. Bye bye.